Rupanya dia tak nak cerita. Dia memang dia macam dah rasa-rasa cinta-cinta COVID tu kan. Masa dia pergi kematian tu. Tapi tak ada COVID, tak COVID. Selepas 2 hari, ada. Selepas 2 hari kita balik sini dia kena COVID. Dia kata dengan adik ipar je, muncul Kak Ila bagi Mi4 tu. Suruh je dia kemam. Tak kisahlah berapa jam kan, habiskan yang berapa yang dia tinggalkan tu kan. So, bila call balik dia kata dah tak ada batuk dah. Dah sakit dada kan, orang tua kalau batuk macam tu sakit kan. Lepas tu darah tinggi dia naik. Saya cakap suruhlah diorang bancukan lifeline kat Umi tu, nanti dia tak tahu. Umi tu maknanya mak Umario betul ke? Mak ibu dia Mak Umario. Biological mother lah. Betul-betul mak dia. Sebab mak dia dah umur 80 dah ni. Lebih kurang lah umur mother Abang. Sebab Abang Umario pun muda dia berapa tahun? 2 tahun Nasib baik lah macam kita tergerak hati kita orang nak tinggal kat MA4 tu. Memang Afalipid tu memang sentiasa bagi dekat dia kan. Tu yang Zila kata minum tak cakap dengan adik ipar. Kadang-kadang Zila tak cakap dengan Mak Mutuzia sangat kan, sebab risau dia tak faham. Zila suruh adik ipar cakap minumlah Afalipid tu. Jangan nak dengar cakap orang tak payah minum ke apa. Minum je. Dia cakap. Betul. So bila dia ambil MA4 tu, dia kata lega lah dada ni sikit. Umi ambil yang kat kita bagi tu lega lah. Dia kata makan je. Jangan makan benda yang merepek. Nanti takut lagi mudarat kan. Sebab dia tengok macam-macam pula diorang bagi dekat dia. Risau lah. Memang lah. Ramai yang buat MLM kat sini. Berbagai banding. Ada ni, ada tu. Siap ni, lepas tu dia kata kalau kena COVID ni, kalau makan benda-benda panas ni takut lagi teruk, lagi kering kan. Sebab batuk tu batuk kering. Dia kata batuk kering. Kita yang macam ni umur pun sakit bila batuk. Hari tu batuk teruk.